السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likum li ri'imana wa udzakirukum wa udzakiru nafsi bi ikhlasi niyyati lillahi subhanahu wa ta'ala kita memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar Allah subhanahu wa ta'ala menguniakan kepada kita semua niat yang ikhlas dalam kita menuntut ilmu agama Mudah-mudahan kita mendapat kebaikan, manfaat dan kefahaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Hadis ini mafhumnya yang berterima kasih kepada manusia maka dia sebenarnya bersyukur dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan maka bersempena uh, beramal dengan hadis ini saya mengucapkan terima kasih uh, kepada pihak surau kerana mengadakan majlis kita pada malam ini dan juga terima kasih kepada jemaah semua yang sudi untuk meluangkan masa untuk sama-sama kita mengambil manfaat uh, dalam perkongsian ilmu yang kita adakan insya-Allah uh, pada malam ini kita masuk kepada fasal yang baru يَيْتُ فَصَلٌ uh, فِي مَعَاصِ اللِّسَانِ يَيْتُ فَصَلٌ فَدَا مَنْيَبُكَنْ لِسَانِ قَالَ مُؤَلِّفُ رَحِمَهُ اللَّهُ وَمِنْ مَعَاصِ اللِّسَانِ الْغِيْبَةِ وَهِيَ ذِكْرُكَ أَخَاكَ الْمُسْلِمِ بِمَا يَقْرَهُ وَإِنْ كَانَ فِيهِ Kata pengarang kitab di antara maksiat lisan itu adalah mengumpat. Apakah yang dimaksudkan dengan al-ghibah ataupun bahasa kita mengumpatlah? Yaitu kamu menyebut menyebut perihal saudara kamu yang muslim di belakangnya dengan sesuatu perkara yang dia tidak sukai yang mana perkara tersebut uh, memang ada pada diri dia uh, yang mana perkara tersebut memang ada pada dirinya sama ada orang yang diumpat itu iaitu orang Islam itu dia adalah kanak-kanak ataupun dia dewasa dan sama ada dia masih hidup ataupun uh, ataupun dia telah mati maknanya mengumpat orang mengumpat orang Islam ini Walaupun dia seorang yang uh, sudah meninggal ataupun dia masih hidup uh, sama ada dia masih lagi kena kena uh, maka haram untuk mengumpatnya sama ada berkait dengan badannya ataupun rupa parasnya ataupun juga akhlaknya uh, dan selain daripada itu uh, contohnya apa lagi keturunan uh, yang mana perkara itu memang ada pada dirinya. Contohnya apa? Contohnya, kita ada seorang kawan. Kawan kita itu dia memang pendek lah. Ataupun dia memang gemuk. Contoh. Maka ada seorang di belakangnya, dia kata orang ni gemuk lah. Ataupun dia kata orang ini pendek. Maka perbuatannya itu haram. Walaupun pada hakikatnya kawannya itu adalah seperti mana yang dia katakan. Kerana itulah yang dimaksudkan dengan ghibah, mengumpat iaitu apa yang dikatakan itu memang ada pada diri orang yang dikatakan itu. Maka ini contoh dia membicarakan keburukan dari sudut fizikal. Kerana yang kita sebutkan tadi bukan hanya dari sudut fizikal, keturunan pun tak boleh juga dari sudut apa uh, selain dari sudut uh, keturunan fizikal ataupun juga uh, dari sudut anaknya contohnya dia kata anak orang ini kurang ajar ini pun tak boleh ataupun dia kata tentang seorang uh, seorang isteri dia kata orang ini isterinya queen control walaupun betul isterinya itu adalah seorang uh, queen control walaupun sedemikian haram untuk uh, mengatakan perkara yang dia tidak sukai di belakangnya ha. adapun kalau menyebutkan kebaikan seorang muslim ini tak mengapa ha. dia tidak disebut sebagai mengumpatlah yang kita sebutkan mengumpat ini adalah menyebutkan keburukan di belakang orang itu yang mana keburukan itu memang ada pada dirinya tapi kalau perkara yang baik, itu tidak mengapa. Itu tidak disebut sebagai mengumpat. Ha. Juga menyebutkan keburukan orang lain, tapi bukan di belakangnya, di hadapannya. Ini tidak disebut sebagai mengumpat. Tetapi hukumnya tetap haram. Kerana itu ulama mentakrifkan makna mengumpat ini disebut di belakang, bukan di hadapan. Tapi kedua-duanya itu juga adalah haram. Uh, cuma tarifan mengumpat itu disebut di di belakang. Adapun kalau perkara itu dia sebut tentang keburukan tapi keburukan itu tidak ada pada diri orang yang dia sebut. Maka ini dinamakan sebagai buhtan. Buhtan ini kalau bahasa kita lebih kurang dengan makna fitnah. Iaitu mengada-adakan informasi bohong uh, tentang seseorang dan dosanya dikatakan lebih berat daripada dosa mengumpat lah. Ini tak boleh mengada-adakan informasi yang bohong tentang seseorang. Cuma di sini ada satu peringatan. Bila kita menyebutkan tentang makna fitnah ini ataupun mengada-adakan informasi tentang seseorang secara bohong, Maka di sini ada satu peringatan yang penting tentang makna fitnah dan kita seingat saya pernah juga memberitahu bahawasanya fitnah bukanlah setiap keadaan akan membawa kepada maksud yang kita sebutkan tadi. Uh, bukan dengan makna itu. Yang ini bukan setiap keadaan. Tetapi ada beberapa keadaan yang kita faham yang ingin dimaksudkan dengan fitnah dalam penggunaan bahasa yakni dalam sebahagian keadaan itu merujuk kepada ujian. Ha, contohnya apa? fitnah akhir zaman. Adakah akhir zaman ini uh, kerjanya fitnah ha, bukan? Yang ini kita masukkan ujian di akhir zaman. Fitnah perempuan yang kita masukkan di sini adalah uh, perempuan itu adalah ujian yang besar bukan makna kita perempuan itu uh, dia adalah dengan makna kaki fitnah dengan erti dia mereka menyampaikan berita-berita uh, yang tidak betul uh, tetapi yang dimaksudkan di sini kita faham fitnah dunia fitnah zaman perempuan itu adalah uh, fitnah yang besar maka yang difahami di situ adalah ujian yang yang besar maka di sini harus diwaspadai makna tafsiran ayat al-Quran yaitu firman Allah Subhanahu wa ta'ala wal fitnatu ashaddu min alqad maka yang dimaksudkan dengan fitnah di sini yang ia lebih besar bahayanya daripada pembunuhan atau dosanya lebih besar daripada pembunuhan maka yang dimaksudkan ataupun yang dikehendaki dengannya fitnah di situ maknanya adalah syirik kepada Allah itu lebih besar bahayanya daripada dosa membunuh. Itu yang dimaksudkan dengan fitnah di situ. Wal fitnatu asyaddu minal qatl. Bukan maksud fitnah yang dimaksudkan di situ bukan maknanya mengadakan informasi yang tidak benar. Bukan makna fitnah di situ. Tetapi maksud fitnah di situ adalah ujian yang membawa seseorang membawa kepada seseorang itu melakukan kesyirikan kepada Allah ataupun dia murtad dia tidak beriman kepada Allah maka itulah yang dimaksudkan uh, fitnah di situ iaitu ujian ataupun cubaan kerana apa kerana di sisi kita pun maklum membunuh satu jiwa bukankah itu lebih zalim lebih besar bahayanya daripada mengadakan fitnah uh, iaitu mengadakan cerita bohong yang mana uh, dibandingkan dengan membunuh satu jiwa itu lebih zalim itu lebih kejam dan itu lebih besar dosa dosanya itu dosa membunuh itu maka apa yang kita sebutkan ini siapakah yang menyebutkannya iaitu menafsirkan fitnah dengan makna itu uh, bukan dengan makna mengada-adakan informasi yang tidak benar siapakah yang menafsirkannya ini boleh kita lihat uh, kitab tafsir antaranya dalam tafsir At-Tabari iaitu Abu Ja'far Muhammad bin Jari At-Tabari uh, saya ingat saya di UIA dulu uh, yang ni masa kita nak cari tafsir ini uh, yakni saya pergilah ke UIA ni sebahagian sebahagian U pun kalau kita boleh masuk orang awam ataupun kita masuk uh, dengan kawan kita yang apa yang belajar di sana uh, tafsir Tabari ni dia ada yang yang uh, dia ada yang terjemah bahasa Melayu maka dalam kitab uh, terjemahan dalam kitab tafsir ini iaitu tafsir at-tabari beliau mengatakan yang dimaksudkan dengan fitnah dalam ayat ini adalah syirik kepada Allah maka itu yang lebih besar bahayanya daripada membunuh uh, dan uh, at-tabari beliau menyebutkan lagi telah kami jelaskan pada bahagian yang lalu bahawa kata fitnah asalnya bererti ujian dan cubaan. Ha. Maka makna fitnah dalam ayat tersebut maknanya apa? Maknanya adalah ujian bagi seseorang mukmin dalam agamanya sehingga dia menjadi murtad atau syirik kepada Allah. Maka itulah yang lebih besar bahayanya. Dan dalam footnote ni, uh, dalam kitab yang sama ni, dinukilkan perkataan Imam Al-Mawardi. Imam Al-Mawardi Imam Al Mawardi ini, uh, beliau sebut dalam kitabnya, An-Nukad Wal-Uyun. Beliau mengatakan makna fitnah di sini dalam ayat itu, artinya adalah kufur. Menurut seluruh ulama itu ujian yang membawa kepada seseorang itu mensyirikkan uh, mensyirikkan Allah itulah dosa yang lebih uh, besar. Uh, maka di sini berhati-hatilah bila kita berhadapan dengan ayat al-Quran kena lihat kepada tafsir ulama apakah yang dimaksudkan dengan ayat tersebut. Kerana dalam kita membicarakan maksiat lisan ni nanti akan dibicarakan satu dosa berdusta Terhadap Allah. Uh, berdusta terhadap Allah ni dosa juga. Dan berdusta terhadap Nabi, berdusta terhadap agama iaitu uh, Seseorang itu dia mengatakan sesuatu yang tidak difirmankan Allah sebagai firmannya. Ini berdusta terhadap Allah. Juga berdusta terhadap Nabi. Iaitu mengatakan sesuatu yang tidak disabdakan oleh Nabi sebagai sabda nabi dan ada sebahagian mendustakan Allah ini terbatal iman ada beberapa keadaan seupama mendustakan perkara yang maklum dalam agama contohnya zina haram maka tak boleh mendustakan agama tidak boleh mendustakan uh, nabi yang mana nabi mengkhabarkan zina itu haram Maka berdusta terhadap Allah Berdusta terhadap Nabi Dalam perkara yang seupama ini Yang maklum di dalam agama Akan keharamannya Maka ini membawa seseorang itu Terbatal akan imannya Kerana wajib kita beriman Bahawasanya perkara yang disampaikan oleh Nabi itu sebagai haram Maka ia adalah haram Okey baik, kita nak lanjutkan di antara dalil daripada Al-Quran yang melarang uh, kita supaya jangan melakukan ribah iaitu mengumpat ini ini boleh kita lihat dalam surah al-hujurat uh, ayat ke-12 iaitu firman Allah Subhanahu wa taala wala yaqtab ba'dukum ba'dha uh, ayuhibbu ahadukum ayakula lahmi akhihi A yuhibbu uh, a yuhibbu ahadukum ayyakula lahmi akhihi maytan fakarihtumuh. Yaitu ayat ini yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman yang mafhumnya janganlah uh, kalian mengumpat di antara satu sama lain adakah uh, seorang di antara kamu yang suka untuk memakan daging uh, saudaranya yang sudah mati, uh, yakni tentulah kamu akan merasa jijik dengan perkara itu, yakni jijik kepada, uh, yakni perbuatan itu uh, akan jijik kepadanya. Ini surah daripada Al-Hujurat uh, ayat ke 12. Dan Nabi saw telah bersabda dalam satu hadis ini, Nabi bersama dengan sahabat ini. Maka Nabi bertanya, "Atadruna al-ghi'a? Atadruna mal ghibah?" Adakah kamu tahu apakah itu ghibah? Qalu, maka para sahabat ini bila Nabi bertanyakan sedemikian, maka sahabat menjawab, "Allahu wa rasuluhu a'lam." yakni Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya yang lebih mengetahui uh, maka nabi kata apa qala zikruka akhaka bima yaqrah yakni ghibah itu adalah kamu membicarakan tentang saudara kamu mengenai sesuatu yang dia tidak sukai itu makna ghibah iaitu kamu membicarakan sesuatu uh, tentang saudara kamu yang dia tidak sukai qila maka dikatakan ada yang bertanya kepada nabi sallallahu alaihi <tik> wasallam afaraaita in kana fi akhi ma aqul maka seorang bertanya kepada nabi ya rasulullah bagaimana menurut engkau jika orang yang saya bicarakan itu sesuai dengan apa yang saya bicarakan ini yani saya tak berkata yang lain daripada apa yang saya bicarakan itu melainkan itulah uh, ada padanya Ini yani benar bukannya saya mengada-adakan cerita uh, maka kata nabi sallallahu alaihi wasallam in kana fihi ma taqulu faqad tabtahu maka nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda apabila benar apa yang kamu bicarakan itu memang ada padanya maka bererti kamu telah mengumpatnya. Wa in lam yakun fihi faqad bahattuh. Dan Nabi kata lagi dan sekiranya apa yang kamu bicarakan itu tidak ada padanya maka bererti kamu telah melakukan pembohongan terhadapnya iaitu buhtalah, itu mengada-adakan perkara yang tidak ada padanya iaitu uh, mengada-adakan apa informasi yang yang tidak betul kepadanya hadis ini riwayat muslim okey baik uh, kalau kita nak perincikan lagi hukum mengumpat ni dia ada perincian uh, dia ada perincian bagi hukum mengumpat uh, hukum mengumpat ini dia ada lebih kurang enam keadaan iaitu enam keadaan yang diperbolehkan tapi kalau mengumpat ini jika mengumpat orang yang mengumpat orang yang fasik secara tidak berlebihan dia dosa yang kecil mengumpat orang yang fasik secara tidak berlebihan tapi kalau mengumpat secara berlebihan orang yang fasik ini adalah dosa besar ini dosa besar adapun kalau mengumpat orang yang soleh yang mana mereka ini dari kalangan orang-orang yang bertakwa orang yang soleh mengumpat mereka ini itu adalah dosa dosa besar dan uh, boleh jadi orang yang mengumpat orang yang soleh maka dia mendapat pengakhiran yang buruk orang yang solehlah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala okey baik kita akan menyebutkan perincian hukum bagi bolehnya mengumpat yang ada dalam enam keadaan Enam keadaan diperbolehkan uh, antaranya apa pertama ketika dizalimi pertama ketika dizalimi nanti kita akan sebut keadaan-keadaan seseorang itu yang dizalimi yang mana dia boleh mengumpat yakni boleh untuk dia membicarakan keburukan yang mana keburukan itu memang ada pada diri orang lain di belakangnya ini maksud kita membicarakan tapi keadaan yang dikecualikan bila saat dizalimi ha, nanti kita sebut bagaimana saat dizalimi kita sebut dahulu yang enam keadaan ini terlebih dahulu. Kedua, ketika meminta tolong. Ketika meminta tolong. Kedua, ketiga, ketika meminta fatwa. Ketiga adalah saat meminta fatwa. Keempat, ketika melakukan tahzir. Tahzir ini adalah memberi peringatan. Memberi peringatan yaitu uh, memberi amaran ancaman contohnya ancaman orang yang sesat uh, contohnya jaiz mengeluarkan satu kenyataan sila jauhi orang sekian-sekian dia bawa ajaran sesat uh, ini boleh dibolehkan untuk melakukan tahzir ini beri peringatan nanti kalau tak beritahu masyarakat tak tahu kalau beritahu adakah haram tidak haram boleh diberi tahu yang kelima adalah ketika memperkenalkan seseorang. Yang ini kelima ini adalah saat kita nak memperkenalkan seseorang. Yang keenam adalah menyebutkan kefasikan. Orang yang fasik. Ketika berbuat dosa, itu berbuat kefasikan ini secara terang-terangan. Yang ini dia buat dosa secara terang terang-terangan maka boleh untuk kita menyebutkan kefasikan orang tersebut ini kalau kita pernah dengar dalam perkataan Arab ini para ulama sebut apa tazallam wasta'in wastafti hadzir wa'arif wadhkuran uh, fisqal mujahir ha, yang ni benda tersebut tadi yang kita sebutkan itu terhimpun dalam kalimah Arab yang kita sebutkan ini dalam perkataan Arab tadi. Yang ini kalau kita buka, biasanya kalau kadang-kadang kalau saat saya nak buat persiapan, saya tengoklah kalimah ini. Ada sebahagian mungkin ada dalam Jakim pernah mengeluarkan ataupun jabatan-jabatan agama ataupun sebahagian mungkin ada jumpa perkataan ini. Maka itulah yang dimaksudkan dengan enam perkara yang kita sebutkan tadilah. Okey baik. Di sini kita nak perincikan apakah yang apakah yang dimaksudkan dengan dizalimi. Yang pertama, yang kita sebut enam keadaan mengumpat itu diperbolehkan. Yang pertama, saat dizalimi. Uh, saat kita dizalimi. Maknanya apa? Maknanya kalau ada orang menzalimi kita. Contohnya bagaimana? Uh, dia berhutang dengan kita tak nak bayar <coughs> contoh kan kita tengok ai setiap bulan boleh pergi melancung maknanya ada duit ni minta hutang tak bayar uh, contoh kemudian kalau kita pergi minta dia kata datang bulan depan nanti saya bayar pergi minta tak bagi juga pergi minta tak bagi juga sedangkan dia janji nak nak bayar ini yang kita sebut kalau dia mampu bayar dan dia sengaja tak mahu bayar uh, Maka dalam keadaan ini boleh kita mengadu kepada hakim atau kepada penguasa supaya kita boleh mendapatkan balik hak kita boleh ini maksud saat di zalimi uh, contoh lain kalau isteri dizalimi oleh suami maka dia pergi mengadu kepada hakim uh, jadi suami tak boleh marah kamu mengopak aku ni uh, contohlah uh, ini sebagai contoh. Tapi bincang baik-baik dengan suami isteri. Jangan sampai isteri mengadu kepada hakim. Tapi kita nak sebut contoh. Kalau isteri dah dah hilang sabar dah, suami tak bagi nafkah, suruh kerja malas tidur je pagi-pagi, maka dia bawa pergi ke hakim, suami tak boleh nak marahlah kerana suami yang menzalimi isteri. Tapi bincang baik-baik. Kita bagi contoh. nanti kata sahabat zakawan kata ah Uh, marah saya pula kan. Uh, ini kita nak bagi contoh sahaja. Yang kedua adalah ketika meminta tolong. Boleh. Saat kita nak meminta tolong. Uh, contohnya apa? Contohnya kita nak minta tolong orang yang buat kerosakan. Dia buat uh, kejahatan. Maka kita minta tolong pengetua kamp, ketua kampung contohnya. Kata Tok boleh tak bantu saya Tok? Pergi beritahu orang itu Tok dia buat maksiat tak apa saya pergi beritahu. maka dalam keadaan ini kita tak dikira sebagai mengumpat kita tak tidak dikira sebagai mengumpat yang di yang diharamkan kita sekarang ini membicarakan keadaan-keadaan diperbolehkan untuk menyebutkan keburukan seseorang yang kedua ini adalah untuk meminta tolong untuk meminta tolong boleh tidak ada masalah Jangan kita bila belajar bak, belajar bab mengumpat ni kita pun kata aih kalau nak sebut tentang keburukan orang akan mengumpat <laughs> jadi tak sebut sedangkan ulama sebut boleh kalau keadaan kedua ini uh, keadaan kedua ketiga adalah ketika meminta fatwa uh, contoh sama jugalah contohnya sama juga yang boleh kita beri seumpama seorang isteri contohnya dia pergi minta fatwa kepada seorang qadi ke seorang apa mufti ke dia pergi beritahu kepada mufti ini dia tanya dia kata suamiku telah menzalimi aku boleh tak saya nak minta nasihat apa yang boleh saya apakah hak yang boleh saya tuntut apakah yang boleh saya lakukan adakah betul yang dia buat itu salah ataupun saya yang salah contoh ini boleh uh, untuk meminta fatwa ini contohlah yang ketiga ini uh, yang keempat melakukan tahzir yang kita sebutkan tadilah nak memberi peringatan kepada masyarakat uh, contohnya bahaya uh, sesetengah kelompok yang membawa ajaran-ajaran sesat ini boleh kalau jais dia buat dalam khutbah menyebutkan ajaran-ajaran ajaran sesat. Bahkan ini sebenarnya jadi kewajipan bagi orang yang mempunyai kekuasaan dan dia mengetahui uh, ada ajaran sesat, maka wajib untuk dia menyebutkan perkara ini supaya masyarakat tidak terpengaruh. Uh, jadi kalau diam, dia jatuh dalam dosa meninggalkan amal makruf lah, amal makruf nahi, mungkar itu. Maka kalau orang itu dia menyebutkan bahaya orang ini dia sebut uh, dengan dalil bahawasanya ini bercanggah dengan hadis bercanggah dengan al-Quran maka saat ini kita tak katakan orang ini uh, dia melakukan kesalahan tidak dia sebenarnya wajib untuk memberitahu uh, masyarakat uh, akan kezaliman uh, akan apa uh, kesesatan orang tersebut bahkan kalau kita tahu Uh, kita sampaikan sekadar yang kita mampu contohnya kita dengar daripada khutbah abad dengar daripada khutbah tadi <tuh> contohlah uh, ajaran ini sekian-sekian maka beritahu kepada ahli keluarga kita beritahu kepada adik-beradik kita supaya dia tak terpengaruh dengan ajaran sesat itu uh, maka sebab tersebarnya ajaran sesat ini kerana diam daripada memberitahu kepada masyarakat, jadi wujudlah Uh, satu apa uh, satu kampung yang uh, semua mereka kampung itu uh, dipengaruhi oleh ajaran sesat. Contohnya apa? Pengkampungan langi. Contohnya ini pengkampungan langi. Oh, Awak perlu tahu. Awak oh, ini adalah satu ajaran uh, yang telah uh, terpengaruh dengan ajaran uh, sesat. Jadi kalau seseorang itu memberitahu perkara ini, uh, itu tidaklah dikatakan dia melakukan perbuatan yang yang salah uh, tidak. Bahkan kalau kita tahu orang itu dia jual jual daging keldai, uh, dia kata ini daging lembu. Ini wajib kita beritahu. Ah uh, yakni ah uh, yakni tidak menjadi dosa apabila kita memberitahu kepada orang yang kita mampu untuk beritahu, tidak dikatakan kita berdosa. Bahkan uh, wajib kita beritahu supaya orang lain Uh, tidak tersesat, uh, tidak buat perkara yang haram, yaitu yang sekadar yang kita mampu lah. Kan kita telah menyebutkan. Uh, bila kita melihat kemungkaran, maka wajib untuk kita uh, cegah sekadar yang kita mampu. Ini yang keberapa? Yang keempat lah. Uh, yang keempat. Kelima ketika memperkenalkan seseorang. Uh, ini ketika memperkenalkan seseorang boleh untuk kita menyebutkan benda yang tak elok padanya. Contohnya apa? Kawan kita ni melekat padanya suka makan. Kuat tidur. Jadi kita ni dah tak ada cara lain dah. Kamu kenal tak nama kawan kita Ali? Ali yang mana? tak ingat lah. Aduh, aku terpaksa sebut ni. Ali yang suka tidur. Oh, dia terus ingat. Boleh. tak dikira sebagai mengumpat. ini yang kelima ulama menyebutkan saat memperkenalkan seseorang dan tujuan kita bukan nak menyebutkan keburukan padanya tapi uh, perkara itu melekat padanya sekira-kira kalau tak sebut tentang benda tu orang lain tak kenal uh, tentang dia. Maka ini boleh kerana niat kita bukan nak mencelanya, bukan nak merendahkannya. Uh, ini yang kelima. Yang keenam adalah menyebutkan kefasikan orang fasik yang berbuat kefasikan yang melakukan kefasikan secara terang-terangan. Uh, boleh kita nak sebut uh, tentang kefasikan orang fasik ini yang berbuat kefasikan secara terang-terangan. Ini supaya apa? Supaya orang yang buat dosa tadi dia serik untuk melakukan dosa tersebut. Contohnya apa? dia minum arak di khalayat, di khalaya ramai uh, maka kita pun sebut uh, tentang kefasikan yang dia buat ini secara terang-terangan dengan tujuan uh, apabila dia mengetahui perkara ini uh, maka dia akan serik untuk melakukan perbuatan meminum arak tapi kalau seseorang itu buat dosa secara tersembunyi haram ke atas kita untuk membuka aibnya tak bolehlah kita pergi nasihatkan dia secara tersembunyi juga. Tapi yang kita sebutkan ini adalah orang yang secara terang-terangan dia memang kaki minum arak letak di Facebook kasbut contoh. Jadi kalau kita tegur jangan minum ini haram. Ha, ini tak dikatakan uh, kita mengumpat. Uh, ini tidak dikatakan dosa. Uh, tapi kalau dia buat dosa secara tersembunyi, kita uh, kena sembunyikan dosa dia. Yang ini tak boleh membuka aib saudara kita. Okey baik uh, dosa yang keseterusnya qala muallif rahimah rahimahullah wan namimah wa naqlul qawli lil ifsad dan dosa yang kedua daripada dosa lisan ataupun dosa lidah lah uh, dosa lisan adalah an namimah dosa amim, an -namim, uh, dosa lisan ini dia adalah sebanyak-banyak dosa. Uh, kalau bilang pun lebih kurang berapa ni? Lebih kurang 20 jenis. Lebih 20 jenis ni <laughs> daripada dosa lisan. Ini tak tahulah habis sampai bila. Tak apalah kita slow-slow insya-Allah ada manfaat. Uh, kita tak pergi laju-laju. Yang penting uh, kita jelas uh, dan kita fahamlah. Uh, Okey, baik. Ni pun satu pertemuan mungkin paling laju pun kita boleh pergi tiga. Uh, Tiga, empat. Tengok keadaan. Okey, baik. Apakah yang dimaksudkan dengan dosa annamimah? Dosa annamimah iaitu menukilkan perkataan seseorang kepada seseorang yang lain untuk menimbulkan permusuhan di antara mereka. Ini dosa annamimah. Ataupun kita katakan apa? Uh, Mengadu domba. Istilah bahasa Melayu. Tapi saya tak tengok pula. Uh, kamus Dewan Kenapa dinamakan domba tu kan Mengandu domba Ada sejarah ke mengandu domba Kalau kita domba bahasa Indo Kita guna juga ke domba uh, Kan Kelain domba tu dengan domba ni uh, Tapi dia guna istilah mengandu domba uh, Tapi bahasa Arab Namimah lah uh, Apa dia maksud mengandu domba Mungkin mengandu domba ni tak uh, Familiar kan yani, Jangan kita guna Kita biasa guna apa batu api kan kalau kita tak begitu batu api istilah. Uh, tapi maknanya apa? Maknanya menukilkan dua perkataan, yakni menukilkan perkataan di antara dua individu. Contohnya si A pergi ke si B, si B pergi ke si A balik. Uh, maka dia menukilkan perkataan di antara dua individu yang mana ini akan menyebabkan timbulnya permusuhan. Uh, ini dinamakan sebagai mengadu domba ataupun sebahagian orang kata batu api. Ia ini menukilkan dua perkata, dua menukilkan perkataan kepada dua individu. Ha, yang tadilah, dia sisi ini, dia pergi kepada A. Maka dia dengar A ini, duk cerita tak elok kepada si B. Ha, dia pun pergi kepada si B, dia nukilkan. Kemudian si B ini kata, si A ini tak betul mana, kamu jangan percaya. Dia pergi nukil balik. Maka bergaduh dua orang ini. Maka ini adalah dosa an -namimah yaitu menukilkan perkataan seseorang kepada seseorang yang lain yakni dua individu lah yakni pergi kepada B dan pergi juga kepada A dan dia berulang-alik menyebarkan uh, kata-kata okey baik uh, dalam surah al-qalam ayat ke-11 ini Allah Subhanahu wa taala berfirman hamazim masaa'in binamim yang suka mencaci lagi yang suka mengadu domba ha, Ini berhati-hatilah Dosa mencaci dan dosa mengadu domba Juga dalam al quran dalam hadis Nabi SAW bersabda La yadkhulul jannah qatatun Tidak masuk syurga Orang yang mengadu domba Okey baik Apakah yang dimaksudkan dengan hadis ini orang yang mengendu domba ni dia tak masuk ke dalam syurga? Yang dimaksudkan dengan hadis ini adalah uh, orang yang melakukan adu domba ni namimah ini bukan maksudnya dia seumpama orang yang kafir yang diharamkan syurga. Tidak. Kerana di sisi kita setiap orang yang beragama Islam, setiap orang muslim, setiap orang yang beriman dia melakukan dosa sebesar apa pun dia tetap akan dimasukkan ke dalam syurga. Maknanya dia tak akan masuk sekali dengan orang yang terawal yang masuk ke dalam syurga. Boleh jadi disebabkan dosa dia mengandu domba ni, dia dimasukkan dalam api neraka terlebih dahulu. Kemudian dikeluarkan dan dimasukkan ke dalam syurga. Itu maksud hadis kalau kita jumpa tidak masuk syurga orang yang mengandu domba, tak masuk syurga orang yang sombong. Maka makna dia ha hampir sama. Boleh jadi disebabkan dia buat dosa itu, dia diazab terlebih dahulu. Dia dimasukkan dalam api neraka kemudian setelah itu dimasukkan ke dalam syurga. Itu maksud hadis la yadkhulu jannah tak masuk ke dalam syurga. Dan mengandu do mengandu domba ni dia termasuk di antara dosa-dosa besarlah dia termasuk di dalam dosa-dosa besar dan dia termasuk di antara salah satu sebab seseorang itu mendapat seksaan kubur. Uh, dalam kubur ada nikmat, ada azab. Di antara sebab seseorang itu diazab di dalam kubur adalah dia mengadu domba ataupun juga seseorang yang tidak bersih daripada air kencing. Uh, contohnya kencing berdiri tak basuh. Jadi, bila dia kecing berdiri tak basuh, dia mengotorkan badan, dia mengotorkan pakaian dia. Uh, maka, ini adalah dosa. Jadi, jangan pandang ringan. Bahawasanya, uh, kecing berdiri tu dia makro lah. Tapi, yang kita sebutkan ini tak basuh. <laughs> tak basuh dan mengotorkan badan dan pakaian. Dia membiarkan dirinya uh, kotor. Jadi, kalau kita balik raya nanti, RNR kalau dah tak ada, tak tahan sangat, orang ramai. Maka, sediakanlah air. Uh, basuh kepala kita tu supaya tidaklah uh, nak balik latih kan. Takkan tak basuh sampai balik latih tu. Uh, contohlah. Uh, maka, ini sebab dia mendapat dosa dan berhak diazab di dalam kubur. Okey, baik. Kita setelah azan, kita sambung sikitlah. Kita nak habiskan dosa mengandu domba. Okey, baik. Kita nak ringkaskan tentang mengandu domba ni. Uh, maka kita orang yang telah menutup ilmu agama dan kita tahu akan dosa anamimah an Maka jangan kita melakukan dosa anamimah an ini Iaitu dosa mengandu domba Walaupun perkataan yang disebutkan oleh kawan kita itu Dia memang betul-betul ada Jangan kita nukilkan uh, Bahkan sebahagian ulama' menyebutkan dosa mengandu domba ni, Dia lebih besar daripada dosa mengumpat Uh, dosa mengandung domba ni Dia lebih be lebih besar daripada dosa mengumpat uh, Kerana apa? Contoh kan Kalau orang cerita tentang buruk tentang saya Dia mengumpat Jadi, bila saya tak tahu Di sisi saya ni tak ada masalah uh, Itu dosa kamu yang buat Kamulah Tapi kalau dosa mengandung domba ni Ada orang sampaikan saya Eh, orang tu cerita buruk kepada kamu Remuk hati saya Tak begitu uh, Contohlah Maka, menukilkan perkataan itu, kesan dia pun lebih teruk daripada mengumpat. Yang ini kesan dosa mengandung domba itu, dia lebih buruk daripada kesan dosa mengumpatlah. Kalau orang ini, dia cerita pada... Dia mengumpat tentang kita, di belakang kita. Kita tak ada masalah. Yang ni tak ada yang uh, menjadikan kita ini ada ke... Apa? Uh, do, ada... Yang ni men, apa, mendarurakan, Memberi kesan kepada kita Yang ni dia tak mengapa-apakan kita pun uh, Tapi kalau seorang itu Dia menyampaikan berita buruk kepada kita Boleh jadi Kita ni ambil langkah Tak apalah sampai sini je lah kita berkawan uh, Contoh kan Yang ni kepada orang yang uh, Mengumpat kepada kita tadi uh, Maka kesan mengandung domba Itu lebih teruk daripada Dosa mengumpat yang mana boleh menimbulkan permusuhan di antara dua orang yang beriman. Ha. Maka orang yang soleh ini, saat mereka disampaikan khabar uh, buruk kepadanya, maka dia kata apa orang yang soleh ini, dia kata kepada pengandu domba ini, orang yang mengumpat tentang saya ini, dia melontarkan anak panah tapi tak sampai kepada sasarannya. Uh, tapi, kamulah yang ambil dan kamu cucuk dalam hati saya. Ini orang yang soleh. Uh, inilah yang kita nak sebutkan uh, bahawasanya kesan buruk daripada mengandu domba itu lebih buruk daripada me mengumpat. Maka, jangan kita anak panah yang tak sampai ni, janganlah kita yang menyampaikan sasaran tersebut. Tapi, bukan makna kita tidak mengambil langkah yang berhati-hati. Ada beberapa keadaan yang perlu kita ambil langkah berhati-hati tapi secara umum yang tidak membawa kemudaratan terhadap agama kita ha, maka tidak kalau tak perlu untuk kita sampaikan maka jangan kita sampaikan kerana boleh menyebabkan putusnya hubungan dua ber, bersaudara dan di dalam satu hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam telah sampai ke dua buah kubur maka Nabi menyebutkan salah seorang Uh, ama ahduhuma fakana yamshi bin namimah maka nabi bila sampai ke dua buah kubur nabi mengatakan seorang ini sebab dia diazab di dalam kubur adalah kerana dia melakukan annamimah kemudian nabi mintalah nabi minta supaya dibawa dua pelepah tamar ni hadis ini, saya ingat saya ramai yang pernah mendengar kemudian nabi patahkan pelepah tamar lalu dipacakkan di dua buah kubur seorang lagi yang tak suci daripada air kencing lah. Uh, dipacak satu dipacak lagi kepada yang mengandu domba tadi. Uh, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda la'an lahu yuqaffafu anhuma. Semoga semoga dengan sebab ini mereka mendapat keringanan iaitu azab mereka di, diringankan. Uh, dan dalam hadis ini mengandungi dalil yang banyaklah selain daripada adanya kisah, adanya dalil azab kubur dan juga tentang namimah. Dan juga selain daripada itu, ada dalil bahawasanya boleh untuk kita membaca Al-Quran kepada si mati sama ada di sisi kubur ataupun bukan di sisi kubur. Kerana ulama' menjadikan ini sebagai dalil, tasbih yang dilakukan oleh pelepah tamak itu memberi manfaat kepada si mati. Maka apatah lagi yang kita yang hidup ini apatah lagi itu memberi manfaat ini disebutkan oleh Imam Nawawi uh, Imam Nawawi berkata Wa, uh, wastahabbal ulama qira'atul qurani indal qabr li hadzal hadis uh, li annahu idza kana yurja takhfifu bitasbih uh, bitasbihil jaridi fatilawatul qur'an aula ian iaitu ia difahami daripada perkataan Imam Nawawi para ulama menyatakan kesunahan membaca al-Quran di sisi kubur berdasarkan hadis ini hadis yang kita sebutkan tadi lah pelepah tama itu kerana jika diharapkan keringanan sisaan kubur dengan sebab bertasbihnya pelepah tama maka terlebih lagi dengan membaca al-Quran boleh juga imam kita imam syafi'i, memandang elok perbuatan membaca al-quran di sisi kubur kalau uh, di tempat kita surau kita ini ada kuliah kitab riyadus salihin iman nawawi menyebutkan perkara ini beliau berkata qala asy-syafi'i wa yustahabbu an yuqra'a inda, indahu syai'un minal quran wa in khatamul quran indahu kana hasanan kata imam syafi'i disunahkan untuk dibacakan di kubur si mati akan ayat-ayat al-quran dan jika dibacakan al-quran seluruhnya maka itu sangat baik ha, maka kalau zaman nenek moyang kita dahulu kalau tok-tok kita mati ada istilah tunggu kubur yang ini dibacakan al-quran Maka ini kata Imam Syafi'i Itu termasuk dalam perbuatan yang sangat baik Maka sampai sini nanti pertemuan yang akan datang Kita akan sebut di antara dosa lisan yang seterusnya Adalah melaga-lagakan Melaga-lagakan Walaupun tanpa menukilkan Kalau yang ni betul kot istilah batu api Melaga-lagakan Tapi istilah batu api ni Uh, dengan perkataan dan walaupun dengan tanpa perkataan tetap haram juga contohnya buat isyarat tangan ha, contoh dia suruh pukul orang tu kalau orang tu tak nak pukul dia buat isyarat kecil ha, ini kecil ha, sama sayalah dia guna istilah itu kecil ini nak menunjukkan tak jantang lah ha. ha, ini pun termasuk dalam perbuatan yang, yang haram maka sampai sini kita tahlil tiga kali dan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam tiga kali. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.